Ada apa yang boleh saya bantu? Okay tuan, saya nak hantar tender untuk projek baja. Okay. Ini saya punya satu buku lah. Kau tengok dulu. Okay. Saya minta maaf. Saya rasa tender untuk puan mungkin susah nak dapat. Untuk mana-mana puan, banyak saingan daripada syarikat-syarikat lain. Ya tuan, takkan tak boleh tolong? Tender baja dia pun. Saya tengok telefon tuan ni pun bersih lama. Macam nak reput je. I have something for you. Apa itu puan? Umir tolong tuan kan? Satu tindakan yang salah. Anda tidak boleh terima apa-apa hadiah daripada syarikat yang punya hubungan rasmi dengan Zakat Berhad. Faham? Minta maaf, Puan. Saya rasa tindakan ini salah. Jadi saya tolak dengan cara yang baik. Tapi Puan jangan risau. Tender Puan, kita akan proses melalui prosedur tata cara kewangan dan polehan yang sebetulnya. Itu poin yang besar. Kita akan buat mengikut jalan yang betul. Tak apalah kalau macam tu. So kita akan tunggu untuk next discussion lah kalau kita orang dipanggil. Okey. Untuk tunggu ni. Okey, insya-Allah. Terima kasih tuan. Okey. Terima kasih. Bagus betul pegawai Fekra Berhad tu kan? Sangat berintegriti. Senang lah kerja kita entah ni. Betul? Jom. Staf Fekra Berhad adalah dilarang untuk menerima apa-apa hadiah daripada pihak ketiga seperti pembekal, kontraktor dan lain-lain yang mana pihak tersebut mempunyai hubungan rasmi dengan Fekra Berhad.